Ja, Wolfgang. Ich sehe ihn. Yo, I didn't need... Shabatter! Double kill. Flag taken. Ultra kill. Allez, la Lucielle. Grand kill. Fire in the hole. Oh no. Kill. Oh yeah, ich hab da. Yeah, baby, yeah. Defense. Flag return. Long low bodoh tak ada cover patik betul tak dah kena dua hit bom game flag taken babi kau main. Ultra kill. Ini tak kill lihat mana dia berdodak ni. Anak kau ayam. Oh ni yang naga. Tak masuk lagi.
Comel. Sorang dia ni. Headshot. Ah, got you. Tak kena tadi. 5000 kill bhai. First time. ID baru bhai, ID baru. Black shot.